Saya sudah sampai ke Nagoya. Ni dia Khalid. Yeah. Ada sekali tu aku jalan kat bandar dia, tiba-tiba aku nampak banyak orang pakai kostum. Duduk kat Jepun ni agak mahal jugalah, lagi-lagi duduk sebulan. So aku ada buat bisnes sikit lah. Assalamualaikum, welcome back to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ketiga Korea, Japan dan juga Taiwan, di mana aku telah pergi ke Nagoya, Japan untuk berjumpa dengan kawan baik aku. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita yang aku telah sampai ke Japan di Tokyo dan round-round jalan di sana. Hari ini kita akan pergi ke Nagoya. Bas akan mengambil masa 5 jam dan kita akan explore destinasi baru. Saya sudah sampai ke Nagoya. Ni dia Khalid. Yeah. Back to old times, bro. Khalid Abdullah berkahwin dengan orang Jepun dan berpindah sana dah 6 tahun dah, dan dia pun dah ada 3 orang anak. Sebenarnya Khalid yang tarik minat aku dengan Japan sejak sekolah lagi. Kita orang dulu layan series drama Japan, anime, Japanese rock dan macam-macam lagi lah. Aku mula rapat dengan Khalid masa sekolah sebab kita orang dua-dua asyik datang lambat ke sekolah. Kita orang biasanya tunggu sampai perhimpunan habis dan bila dia masuk kelas, pengawas-pengawas yang jaga kat pagar belakang ni pun akan naik lah. Dan selepas tu kita orang akan panjat pagar. Kita ada 15 saat untuk 15 saat sebab Insta story 15 saat saja. 15 saat. Apa 15 saat tu apa? 15 saat untuk Insta story. So semasa Form 4, Khalid telah terlibat dengan program exchange student ke Japan, di mana dia telah pergi ke Jepun dan telah dapat keluarga angkat dekat sana. Dan dia rapatlah dengan keluarga angkat dia ni sehinggalah dia pergi ke Jepun kali kedua, trip sendiri. Tapi kali ni aku ikut dia. Semasa tu cuti sekolah lah, aku dengan Khalid telah pergi ke Jepun dan duduk sana selama sebulan. Kita orang duduk kat Fukuoka dan sekali tu kita orang pergi visit Tokyo lah. Okay, first activity. Kenapa aku kena cakap selalu? Bukan kamera kau. Kau nak cakap, kau macam sangat nak cakap. Kau cakap Aktiviti pertama kita tengok buku. Yeah. Masa tu dia duduk dekat Nagoya bersorangan lah sebab kerja. Dan family dia duduk kat kampung Yonezawa dan dia akan visit lah bila dia ada masa. Aktiviti hari ni ialah tengok buku. Tengok buku bro. Aku kena belajar buat pizza. Kau tahu tak? Aku sampai sini, first thing aku tengok buku. Aku nak tengok awet. Tengok macam buku ni. Dan kali ni merupakan pizza Yolo yang terbaik di Nagoya. Mission kita sekarang, kita tengah cari kedai makan. And kali ni kita makan tendon, miso shiro, pickles and tendon. It's like favorite food in Japan, man. Tendon. And it's halal because it's seafood and veggie. Lama jugalah aku berkampung di Nagoya, hampir sebulan jugalah. Aku pun jarang jumpa waktu kali sebab dia busy kerja. Ini sebab dia telah terikut dengan working culture di Japan. Agak stres jugalah katanya. Biasanya dia akan keluar daripada rumah pukul 7-8 pagi dan sepatutnya dia habis dalam pukul 5-6 petang jugalah. Tapi biasanya dia akan sampai rumah dalam pukul 9-10 malam jugalah. Kadang-kadang lebih daripada pukul 12 malam. Ini sebab working culture dekat Japan. Lagi lama dia stay kat tempat kerja dia, lagi baguslah. Kadang-kadang aku tengok dia macam robot lah, hanya balik untuk tidur saja. Ini memang perkara biasalah untuk pekerja-pekerja Jepun. Memang culture dia orang untuk bekerja keras. Dan culture ni terbawa daripada samurai punya culture, di mana dia orang panggil Bushido. Bushido paling baik digunakan sebagai istilah menyeluruh untuk semua kod, amalan, falsafah dan prinsip dalam budaya samurai. Ini jugalah sebab bagaimana Japan berjaya memulihkan ekonomi diorang dengan secepat mungkin setelah diorang tewas dalam Perang Dunia Kedua. Tapi sebab ini jugalah banyak kes mati disebabkan kerja berlebihan. Dan kerja berlebihan sampai mati ni ada term diorang panggil karoshi. Sama ada diorang bunuh diri sebab stres sangat bekerja ataupun diorang bekerja terlebih sampailah dapat heart attack. Contohnya ada kes jurnalis ni mati sebab dia kerja overtime selama 159 jam dan 2 hari saja off dalam sebulan. Dan kadang-kadang aku berjalanlah sendiri dekat Nagoya ni. Ada sekali tu aku jalan kat bandar dia, tiba-tiba aku nampak banyak orang pakai kostum.
Rupa-rupanya Nagoya ni ialah tempat World Cosplay Summit. World Cosplay Summit ni ialah annual international cosplay event yang mempromosikan Japanese pop culture. So macam-macam pakaian lah dia orang pakai, nampak real macam kartun jugalah. Dan adalah game-game dia orang yang dia orang main. Okay, we're back. Dumb and Dumber, Wayne's World, Yeah. party on, Off day. off day today, Cloudy day. cloudy day, yeah. Nagoya merupakan bandar korporat keempat yang terbesar di Japan dengan populasinya seramai 2.3 juta orang. Ia juga merupakan antara pelabuhan utama di Japan selain daripada Tokyo, Osaka, Kobe, Yokohama dan Chiba. Nagoya mula terkenal semasa Tokugawa Shogunate pada awal abad ke-17. Dan pada abad ke-19, Meiji Restoration telah mengakhiri sistem feudal Tokugawa Shogunate. Dan semasa zaman Meiji Restoration, pada tahun 1889, Nagoya telah diisytiharkan sebagai bandar. Meiji Restoration telah menyebabkan perubahan yang sangat besar dalam politik dan social structure di Japan. Dan kerana inilah Nagoya telah menjadi industrial hub yang penting pada awal abad ke-20. Dan sebab ini juga, ia telah menjadi target US semasa Perang Dunia Kedua. Okay, sekarang ni kita ada dekat Oasis 21. Dekat rooftop. Dia ada aquarium dengan ada Nagoya Tower. Yay! Yay! Duduk kat Jepun ni agak mahal jugalah, lagi-lagi duduk sebulan. So aku ada buat bisnes sikit lah, iaitu jadi personal shopper untuk orang-orang Malaysia. Sekarang kita dekat big camera, kita tengok shopping untuk barang-barang elektronik. Murah. Tengah Tak murah, mahal. mahal lah. Tapi banyak Percentage off sebab tengah sale. Mungkin. Orang Malaysia ni memang suka produk-produk elektronik di Jepun, seperti jam, Casio, G-Watch, kamera Canon dan macam-macam lagi lah. So dekat Jepun ni biasanya dia orang akan keluarkan model yang limited edition. Selain tu, Japan juga terkenal dengan hypebeast dan telah mempengaruhi ke Malaysia. Hypebeast ni bermaksud seseorang yang berminat dengan trend terkini, terutamanya kasut dan pakaian. Seperti yang korang nampak lah, yang sekarang ni orang suka pakai baju-baju Supreme. Di Japan pun ada brand hypebeast lokal yang terkenal juga, seperti Bathing Ape, Neighborhood, Mastermind Japan dan macam-macam lagi lah. Yang bestnya dekat Japan ni, diorang terkenal dengan kedai second hand. Ada banyak gila lah kedai-kedai second hand kadang-kadang besar macam shopping kompleks lah. Dan biasanya kualiti second hand diorang ni masih dalam keadaan yang terbaik. Kadang-kadang dekat second hand shop ni, harga barang-barang hypebeast berkali-kali ganda daripada harga retail dia. Lagi-lagi yang ada brand crossover, iaitu ada dua jenis brand dalam satu produk. Sebelum aku tinggalkan Nagoya, Khalid telah bawa aku drive ke surfing spot. Betul lah. Bukan biasa ni. Satu benda paling menyusahkan antara semua. Aku dan Khalid ni memang start belajar surfing sama-sama lah dekat Malaysia. Bulan-bulan tak surf, sangapan melanda. Ombak not the best of condition, tapi janji ada wave. Anak Doleh merasuk mati laut bersaing main kamu. Alright guys, itu sahaja pengalaman cerita aku di Japan. Episod seterusnya ialah trip aku pergi ke Taiwan pula, di mana aku telah berjumpa dengan kawan lokal di Taipei dan dia bawa aku jalan-jalan lah. Sebelum tu, kepada yang mereka belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang loceng notification tu supaya korang dapat video update terkini. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.